satu Melaka dah pusing. Minggu ni tempat sama lagi. Minggu ni lain. Ada pameran kementerian sama agensi. Ada karnival kejayaan sama isukan. Jualan IKM ada. Oh, sukan rakyat pun ada. Siapa boleh pergi? Semua boleh pergi. Kita kan satu keluarga. Tapi kat mana? Di Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Negeri Melaka. 14 hingga 16 Oktober. 9 pagi sampai 9 malam. Di pusat cadangan antarabangsa Melaka. Keluarga Malaysia.